laporan sidang Dewan Rakyat, Kementerian Keuangan terpaksa menangguhkan keputusan memperluas program skim pelindungan kesihatan masyarakat MySalam kepada golongan M40 kerana memerlukan pindaan undang-undang. Keputusan memperluas skim MySalam kepada golongan M40 itu dibuat kerajaan terdahulu pada Februari lalu. Pada peringkat awal, kita memang meluaskan perkhidmatan ini kepada golongan B40. Walau bagaimanapun, perluasan skim MySalam kepada golongan M40 ini ditangguhkan berdasarkan alasan berikut. Yang pertama, klausa 2.1 Surat Ikatan Amanah MySalam hanya membenarkan dana MySalam digunakan untuk membiayai perlindungan insurans bagi hospitalisasi dan penyakit kritikal untuk kumpulan B40. Dan di bawah klausa 11.2 Surat Ikatan Amanah adalah tidak dibenarkan untuk membuat pindaan kepada klausa 2.1, dan dengan itu MySalam terhad kepada kumpulan B40. Walau bagaimanapun, kerajaan khususnya kementerian masih melihat bagaimana cara untuk meningkatkan dan memperluaskan coverage bagi MySalam ini. Dato' Abdul Rahim Bakri menjawab pertanyaan Wakil Kota Melaka Ku Poi Tiong. Setakat ini jumlah pampasan yang telah dibayar kepada pemegang polisi ialah sebanyak RM31.57 juta. Ia meliputi bantuan keuangan RM8,000 secara sekali bayar bagi 45 jenis penyakit kritikal selain bantuan perbelanjaan hospital. Pemegang polisi dalam kategori PUI COVID-19 juga akan diberikan faedah kemasukan ke hospital sebanyak RM50 sehari selama 14 hari tempoh kuarantin.